Di sebalik jatuh niat, aku niat haji, aku niat umrah dan berihramku dengannya kerana Allah, di sebalik itu adalah haji ini satu keazaman, satu kesungguhan untuk kita laksanakan sekalian perintah Allah dan meninggalkan sekalian larangan-larangan Allah dan segala yang bertentangan dengan semangat haji. Apa semangat haji, tuan-tuan? Semangat haji ialah kita menyahut seruan labbaik Allahumma labbaik, ya Allah, aku menyahut seruanmu. Seruan Allah bukan hanya pergi haji, semua dalam Quran. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, itu seruan Allah. Kita pun menyahut labbaik ya Allah, aku menyahut seruanmu ya Allah. Arti katanya lain, bila kita ada keazaman untuk pergi haji dan umrah, kita juga mesti ada keazaman untuk meninggalkan sekalian perkara yang bertentangan dengan semangat haji itu. Maka tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, bila murid ini kata tidak, saya tidak lakukan, maka kata syekh ini, dalam hal itu kamu tidak mempunyai niat untuk haji. Makna di sini kamu cuma jatuh ni aku niat haji, hakikatnya kamu belum lagi jatuh niat haji. Allahu Akbar. Sebab itulah di sini tuan-tuan dan puan-puan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah gambarkan orang yang pergi haji akhir zaman ni ada 4 macam. Ada yang pergi haji kerana nak makan angin, ada yang pergi haji kerana nak melihat-lihat, ada pergi haji kerana nak bisnes, ada pergi haji kerana untuk dia dapat nama. Jadi sebab itulah walaupun zahirnya pergi haji, tetapi hakikatnya dia makan angin, jalan-jalan, bisnes, nak nama, itulah dia. Melainkan kalau orang tu benar-benar dia nak pergi haji atau pergi umrah ni, aku betul-betul nak ikut perintah Allah, tak mau lagi buat yang haram. Tapi jangan kita ditakutkan oleh syaitan. Syaitan kata, itulah aku dah cakap kau jangan pergi haji, kan kau nanti tak boleh buat enjoy lagi, tak boleh suka-suka. Kita pun takut, ustaz pula cakap macam ni, alamak macam ni aku tak mau pergi haji lah, tak pergi umrah, nanti aku tak boleh syuk lagi. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, inilah bisikan syaitan. Kenapa? Kalau kita menangguh-nangguhkannya, apakah kita boleh jamin yang kita boleh hidup lagi 100 tahun? Jangan kata 100 tahun, apa lagi 10 tahun boleh hidup? Apakah lagi 10 hari kita boleh hidup? Apakah lagi 10 minit kita boleh hidup? Kita pun tak tahu. Tapi kenapa kita takut? Karena kita ditakutkan oleh nafsu dan syaitan. Kita kena ingat, Islam bukan agama yang menghalang keperluan diri kita. Kita nak makan, makanlah, tapi yang halal, jangan yang haram. Kita nak perempuan tu cantik, pergilah pinang, jangan bawa lari ke hulu ke hilir. Ya, kahwin ijab kabul yang sah. Nak kaya, carilah harta yang halal, jangan cari yang haram. Tipu orang, belit orang, janganlah. Pokoknya Islam, dia mengatur kehidupan, mengatur sistem hidup, bukan dia menghalang keperluan hidupan. Macam kita hidup dalam dunia, kita hidup dalam dunia, kita pun bebas, tapi dalam kebebasan ada undang-undang. Kita bawa kereta, lampu hijau, jalanlah. Lampu merah, kena stop lah. Tak stop, langgar kereta orang lain pula, buat susah orang je. Macam itulah. Pokoknya kalau hidup kita boleh taat pada undang-undang dunia, kenapa kita tidak boleh taat pada undang-undang Allah? Yang tak mau taat undang-undang Allah hanya nafsu dan syaitan yang dalam diri kita. Kita mesti lawan dia, kita mesti berontak, kita mesti revolusi dengan dia, kita mesti patuh dan taat kepada Allah. Inilah semangat orang yang pergi haji, untuk menjadi hamba Allah yang taat. Jangan kita was-was dan ragu-ragu dengan pemergian haji dan umrah kita. Kita tidak akan dapat hidup dengan keadaan yang kita inginkan. Bahkan jangan kita ragu-ragu bahawa nanti aku balik haji, aku balik umrah, aku buat dosa lagi, buat apa aku pergi sekarang. Jangan kita ragu-ragu. Kenapa? Kita pun belum tahu kita hidup lagi lepas kita buat haji atau umrah. Mungkin kita mati di sana. Mungkin sebelum berangkat kita sudah meninggal dunia.
Sebab itulah sini, walaupun kita sedar kelemahan iman kita, jangan disebabkan kelemahan itu menghalang kita daripada menyahut seruan Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Marilah sama-sama kita menanamkan azam, maupun kita yang nak pergi umrah, kita tanamkan keazaman sungguh-sungguh nak ke umrah, maupun kita nak pergi haji, kita tanamkan keazaman sungguh-sungguh nak pergi haji. Demikianlah dia tuan-tuan, jangan kita dengarkan desas-desus syaitan-syaitan, maupun syaitan manusia, maupun syaitan jin yang berbisik di telinga kita. Syaitan manusia yang menyerupai rupa kawan-kawan dan family-family kita. Apalah kau nak pergi haji, kau masih muda lagi. Apalah kau nak pergi umrah, lebih baik kita jalan-jalan makan angin ke Eropah, ke Australia. Jangan kita dengarkan sekalian bisikan-bisikan setan-setan jin dan manusia. Kalau sudah kita letak keazaman, bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya, demikianlah tuan-tuan dan puan-puan, dialog antara seorang guru dengan muridnya. Kita ambil bahagian yang pertamanya, bahagian keduanya akan nanti kita teruskan dengan dialog-dialognya pada setiap perbuatan daripada ibadat haji dan umrah itu. Dan dengan itu tuan-tuan dan puan-puan, kita berhenti pada bab yang keduanya, yaitu bab fadilah syarat-syarat mengerjakan haji, insya-Allah.